Salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih JFlow Channel. Channel ini akan menyampaikan berita terkini, gosip panas mengenai artis dalam dan luar negara. Sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang subscribe untuk terus mendapatkan video terbaru selepas ini. Dua rangkai kunci kereta dan dompet mengandungi kad pengenalan milik mangsa. Nur Farah Kartini Abdullah merupakan barang kes yang dijumpai di Sungai Trolak Batu Empat Perak pada Isnin. Ketua Polis Selangor Datu Husin Omar Khan berkata, pencarian telah dilakukan pasukan forensik unit selam Bukit Aman. Pasukan telah menemui dua rangkai kunci kereta dan satu dompet mengandungi dokumen pengenalan diri mangsa. Kedua-dua barang kes ini dipercayai berkaitan dengan kes pembunuhan yang sedang disiasat, katanya dalam kenyataan. Sebelum itu, media melaporkan suspek lelaki berusia 26 tahun disambung reman 7 hari sehingga 29 Julai depan selepas reman pertama selama 7 hari tamat pada Isnin. Susulan itu, polis telah menemukan telefon pintar di dalam parit ladang kelapa sawit Kampung Sri Keledang Hulu Selangor. Selain beg tangan dipercayai milik Nur Farah Kartini di Sungai Trolak Kampung Batu Perak. Jenazah Allahyarham Nur Farah Kartini selamat dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Nyiur Manis, Pekan di Pahang. Bekas penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris itu sebelum ini dilaporkan hilang pada 10 Julai sebelum laporan polis dibuat pada keesokan harinya.